Hai semua, hari ni saya nak buat throwback sikit. Ni rice bag yang saya tak tengok hampir 2 minggu sebab kalut beraya. Ni raya puasa tau, bukan yang haji. Sebab tu saya cakap throwback. <laughs> boleh tengok dalam rice bag ni, pokok dekat sini tak terurus dan tak bersiram. Rumput pun dah naik banyak. Hari ni, saya nak tuai semua pokok dalam rice bag ni. Dan nak tengok berapa banyak yang kita boleh dapat. Paling besar dekat sini ada 3 pokok obis. Kita nak tuai satu luar ini. Alhamdulillah, dapat bulat elok walaupun tak besar sangat. Tapi satu lagi ni dah kena makan dengan urat ratus ataupun ulat kobis. Jadi saya akan tuai dan potong halus-halus sebagai mulching untuk tanaman kitaran kedua nanti. Tapi bukan rugi tau, ada benda yang kita boleh makan. Tapi tunggu hujung video nanti tau. Pokok sawi nampak macam okey, tak ada ulat yang makan kecuali daun-daun yang dah buruk atau lama ni. So kita boleh buat mulching. Ingat rumput kan? Ha, dekat dalam semak ni ada radish. Sedap buat ulam makan dengan nasi tau. Nak tahu macam mana tanam? Tengok video-video sebelum ni saya pernah share. Yang nampak daun macam pucat sikit ni, saya pun tak pasti jenis apa. Tapi saya ingat saya salad king nama dia. Boleh makan sebagai salad ataupun digunakan untuk masakan. Tapi saya rasa macam tak tanam dah kot. Macam tak kena dengan selera keluarga saya. Fuh, dah habis pun tuai. Jadi, oh, kita dah gunting-gunting semua daun-daun yang rosak apa semua. Last persediaan adalah untuk kita tabur kapur ataupun macam saya, saya guna kulit telur bakar. Jadi kenapa kita letakkan kapur dan kulit telur bakar ni adalah untuk mempercepatkan proses perebutan dan menambah nutrisi dalam tanah untuk persediaan penanaman seterusnya. Okey, waktu yang ditunggu-tunggu dah tiba. Jadi kita tengok hasil tuayan kita. Kat sini saya dapat satu kubis, tiga radish, satu salad, tiga sawi dan yang paling comel, baby kailan. Ha, yang ni lah yang kita tuai daripada kobis yang rosak tadi. Dia naik celah-celah antara daun kobis tu. Alhamdulillah. Ok lah untuk rasbek yang tak terjaga sangat ni. Untuk pokok seterusnya, saya kongsi macam mana pula saya track tanaman yang agak banyak dekat kebun kecil saya dan kenapa saya agak lama tak update video-video baru. Semoga berjumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye.